Jadi kita akan lihat dulu bentuk asas bagi rational function. Jadi untuk function rasional 1 over x, ini adalah bentuk dia. Dia berada pada kuadran pertama dan juga kuadran yang ketiga. Okey, ini untuk 1 over x. Okey, manakala untuk negative 1 over x, dia berada pada kuadran yang kedua dan kuadran yang keempat. Okey, ini untuk negative 1 over x. Ataupun di depan x dia negatif. Okey, sekarang kita akan lihat beberapa function. Jadi untuk yang pertama 1 over x, ini adalah shape dia. Okey, manakala untuk mencari domain dan juga range, kita perlu lihat di bahagian denominator. Jadi denominator tak boleh sama dengan kosong. Okey, ataupun cara tulis dia negative infinity sampai kosong. Okey, kosong sampai infinity. Okey, kemudian tengok bahagian belakang dia. Jadi y tak boleh sama dengan kosong. Jadi negative infinity sampai kosong. Okey, dan kosong sampai infinity. Okey, seterusnya kalau negative 1 over x, dia berada pada kuadran yang kedua dan juga kuadran yang ketiga. Jadi domain dia tengok bawah. Okey, jadi x tak boleh sama dengan kosong. Okey, so domain dia negative infinity, okey, sampai kosong, open bracket. Kemudian kosong sampai infinity. Okey, sama juga dengan range, kita tengok belakang dia tambah kosong. Jadi negative infinity sampai kosong. Okey, kosong sampai infinity. Okey, seterusnya tengok soalan. Okey, untuk soalan 53, mula-mula kita akan cari domain. Jadi kita ambil bawah dia. Okey, tak boleh sama dengan kosong. Jadi x tak boleh sama dengan negatif 2. Okey, manakala y tak boleh sama dengan kosong. Okey, sebab belakang dia ditambah dengan kosong. Okey, kemudian kita tandakan x negatif 2. Okey, dan y tak boleh sama dengan kosong. Okey, jadi dia berada pada kuadran yang pertama dan kuadran yang kedua. Okey, manakala dia punya domain. Okey, ini adalah domain dia. Jadi daripada negatif infinity sampai negatif 2, union negatif 2 sampai infinity. Okey, ini range pula negatif infinity sampai kosong, union kosong sampai infinity. Kita tengok soalan ni. Okey, nak cari domain. As usual, kita ambil bawah. Okey, bawah tak boleh sama dengan kosong. Jadi 2 tak boleh sama dengan x. Okey, so tandakan x pada 2. Okey, kemudian belakang dia tambah kosong. So garisan y sama dengan kosong dah ada. Okey, y tak boleh sama dengan kosong. Okey, untuk domain daripada negatif infinity sampai kepada 2. Okey, union 2 sampai infinity. Ini maksud dia x tak boleh sama dengan 2. Manakala range pula negatif infinity sampai kosong. Kemudian kosong sampai infinity. Okey, kemudian kita lukislah berada pada kuadran yang pertama, kuadran yang kedua dan kuadran yang keempat. Disebabkan di depan x adalah negatif. Okey, seterusnya. Okey, mula-mula kita akan cari domain dahulu. Jadi x tambah dengan 2 tak boleh sama dengan kosong. Jadi x tak boleh sama dengan negatif 2. Okey, manakala tengok belakang ni ada positif 1, bermaksud y tak boleh sama dengan 1. Okey, jadi domain kita negatif infinity sampai negatif 2. Okey, union negatif 2 sampai infinity. Okey, range adalah negatif infinity sampai 1. Okey, union 1 sampai infinity. Okey, so tandakan x tak boleh sama dengan negatif 2. Dan y 1. Tandakan. Jadi depan x adalah positif, so dia berada pada kuadran yang pertama dengan kuadran yang ketiga. Okey, kita teruskan.
Okay, cari domain dahulu. 2 tolak X tak boleh sama dengan kosong. Jadi X tak boleh sama dengan 2. Okay, so belakang ada plus 1. So Y tak boleh sama dengan 1. Okay, so tandakan lah X2 dan juga Y pada 1. Okay, jadi depan X adalah negatif Jadi dia berada pada second quadrant dengan fourth quadrant. Okay, dia punya domain adalah negatif infinity sampai 2. 2 sampai infinity. Okay, range dia negatif infinity sampai 1. Okay, 1 sampai infinity. Okay, seterusnya kita cari domain bagi soalan ni. Jadi X tambah 3. Okay, tak boleh sama dengan kosong. X tak boleh sama dengan negatif 3. Okay, belakang dia ada negatif 1. Jadi Y tak boleh sama dengan negatif 1. Okay, jadi domain dia negatif infinity sampai negatif 3. Kemudian negatif 3 sampai infinity. Okay, range dia negatif infinity sampai negatif 1. Kemudian negatif 1 sampai infinity. So tandakan X negatif 3 dan Y adalah negatif 1. Okay, so dia berada pada kuadran yang pertama dengan kuadran yang ketiga. Okay, seterusnya cari domain. Jadi 3 tolak X tak sama dengan kosong. Jadi 3 tak sama dengan X Okay, Y pula tak sama dengan negatif 1. Okay, daripada sini. Jadi kita tandakan X pada 3. Okay, Y pada negatif 1. Okay, ini berada pada kuadran yang kedua dan juga pada kuadran yang keempat. Okay, domain dia adalah negatif infinity sampai 3. Okay, range dia daripada negatif infinity sampai negatif 1. Negatif 1 sampai infinity.